أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته kepada sidang penonton setia rancangan nombor satu di Malaysia. Tak lain tak bukan. Tanyalah Ustaz, biar tahu jangan keliru. Apa khabar semua tuan-tuan dan puan-puan? Apa khabar dengan puasa tuan-tuan dan puan-puan pada hari ini? Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala merahmati kita, memberkati kita dan memberikan keampunan kepada kita. Mudah-mudahan kita menjadi hamba Allah Subhanahu Wa Taala yang bertakwa insya-Allah. Jadi tuan-tuan perempuan, pada hari ini, hari yang digelar sebagai penghulu segala hari, Sayyidul Ayyam, hari Jumaat yang penuh barakah, bersamaan dengan 18 Mei 2018 dan juga 2 Ramadan 1439 Hijrah. Sedar tak sedar, dua hari dah kita puasa. Mudah-mudahan puasa kali ini menjadikan kita, meningkatkan keimanan kita insya Allah. Jadi tuan-tuan perempuan, pada hari ini kita nak membincangkan, nak mengupas satu topik yang cukup menarik berkaitan dengan hutang dengan ibu ayah. Ha, tu dia, hutang dengan ibu ayah ni kita nak tahu juga lah apa yang dimaksudkan dengan hutang kepada ibu ayah. Dan saya pada hari ini tidak keseorangan bersama dengan saya, mentor saya, sifu saya yang dah lama saya nak bergandingan dengan beliau. Tak lain tak bukan Al-Fadhil, Ustaz Hanafi Abdul Malik. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar Ustaz? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Semoga Allah berikan kesembuhan amin. dan kesihatan buat Ustaz insya-Allah amin. amin. Masih amin. lagi inai Allah. di jari ustaz. Alhamdulillah. <laughs> Alhamdulillah. Alhamdulillah. Jadi tuan-tuan dan puan-puan insya-Allah hmm. pada hari ini kita bincangkan topik hutang dengan ibu ayah. Sekiranya hmm. ada sebarang persoalan seperti biasa, sekiranya nak hubungi kami secara terus boleh untuk hubungi kami di talian 03 5569 0349 ataupun tuan-tuan dan puan-puan boleh untuk WhatsAppkan ke nombor ataupun talian kami di 0147145646 ataupun tuan-tuan dan puan-puan boleh terus ke laman media sosial rasmi kami di Facebook Tanyalah Ustaz TV9 main page. Dan tuan-tuan dan perempuan, kita juga uh, ada bersiaran melalui live Facebook kita. Tetapi kalau nak tanya soalan, jangan tanya kat situ. Ha, boleh tanya dekat gambar, nampak gambar saya dengan Ustaz Anafiah. Tanya soalan melalui ruangan komen di bawah. InsyaAllah, soalan-soalan yang bernas, soalan-soalan yang lain daripada yang lain, kita akan pilih untuk dikeudarakan pada pagi ini. InsyaAllah. Jadi Ustaz, sebagai permulaannya, seperti biasalah kita nak tahulah apakah di antara maksud definisi tajuk kita hutang dengan ibu ayah dan mungkin ustaz boleh terangkan kepada penonton kita tentang skop pembincangan kita pada hari ini insya-Allah. Silakan ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi Alhamdulillah wa bihi nasta'in. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluh. Wa nusalli wa nusallim hazan nabiyil karim sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Alhamdulillah kita diberi oleh Allah Swt kehidupan pada hari ini. Ada sahabat-sahabat kita sebelum masuk Ramadan hmm. dah pergi meninggalkan kita. Allah. Ada yang pergi meninggalkan kita ibu kita. Ada yang pergi meninggalkan kita sebelum masuk Ramadan ayah kita. Jadi tuan-tuan dan puan-puan Muslimin Muslimat tajuk pada hari ini hutang dengan ibu dan ayah. Kalau ibu dan ayah dah pergi sebelum kita dapat memohon keampunan daripada dia, kita berhutang besar kepada dia. Mudah-mudahan Allah taala ampunkan dosa kita. Dan juga Allah ampunkan dosa ibu dan ayah kita. Dan hari ini tajuk kita berhutang dengan ibu dan ayah. Apakah cara kaedah untuk kita membalas jasa ibu dan ayah yang takkan mampu kita balas. Itu tajuk perbincangan hari ini. Jasa, apa-apa soalan boleh dikemukakan tapi kita nak cara bagaimana untuk membalas jasa ibu dan ayah. Walaupun hutang ni takkan mampu kita langsaikan, balas. Tetapi dia perlu kita langs bukan langsaikan, kita perlu lakukan sesuatu untuk mengenang dan berterima kasih kepada ibu dan ayah kita. Wallahualam. Insya-Allah Allah. Mudah mudah-mudahan itu memberikan sedikit penerangan awal hmm, insya-Allah. Jadi ustaz, kita Aha. teruskan kepada persoalan pertama kita ...pada Facebook kita mungkin berkaitan dengan tajuk kita mukadimah awal ni. Boleh ustaz? Boleh. Silakan. Okay, kita teruskan dengan daripada saudara Hasnul Nizam. Assalamualaikum ustaz. Waalaikumsalam. warahmatullahi wabarakatuh. Adakah hutang dengan ibu ayah itu merangkumi aspek kewangan sahaja atau meliputi aspek-aspek lain? Contohnya seperti masa jika anak-anak kurang meluangkan masa bersama ibu bapa, mohon penjelasan Ustaz. Terima kasih. Silakan Ustaz. Allahu Akbar. Soalan ini betul-betul menyentuh hati kita pada hari ini. Tuan-tuan dan perempuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, berlaku baiklah kepada ibu dan ayah. Terutama ibu kita. Sebab ibu kita ni besar jasa daripada kita, tuan-tuan. Antara jasa dia mengandungkan kita. Allah. Mengandung sembilan bulan, Lepas tu menyusukan hampir dua tahun, dua tahun lebih. Lepas tu membesarkan. Oh, banyak jasa ibu dan ayah kita. Allah, ya ayah pula nampak macam tak nampak. Tapi kebanyakan ayah era moden dan era zaman dahulu. Dia hidup bukan untuk diri dia. Dia hidup untuk membesarkan Luqman. Hmm. Untuk membesarkan Hanafi. Untuk membesarkan Nasran. Dan untuk membesarkan semua anak-anak dia -anak yang lain. Saya nak cerita share sikit. Hmm. saya nak, nak, nak kait dengan tajuk ni. Semalam dua hari lepas sebelum masuk Ramadan, saya jumpa seorang ibu ada 13 orang anak. Allah. Dua orang anak dia kanser. Hmm. Satu kanser tulang, satu lagi kanser uh, uh, kulit. Dan ayah dia pula lumpuh separuh badan. Hmm. Tapi tetap dia bekerja. Tapi 13 orang anak duduk di Kuala Lumpur. Hmm. Nak besarkan hmm. macam mana. Dia berjalan kaki daripada Seri Muda sampai ke Seri Gombak untuk minta bantuan orang ramai. Saya tengok dia, saya menangis. Hmm. Itu jasa seorang ibu. Dia berjalan bukan jalan kaki biasa, dia dukung anak dia dan pimpin anak yang lagi satu. Hmm. Anak ni berapa, berapa bulan dah pimpin air satu. Masya Allah. Saya doakan di Ramadhan ni Allah Ta'ala kurniakan rezeki yang murah untuk membantu dia. Amin. Dan membantu anak-anak dia. Wallahualam. Dan kalau kita tengok tajuk ni, mampukah kita bayar hutang? Ya, dalam Islam, kalau kita berhutang, tak kira dengan siapa kita kena bayar. Walaupun pada ibu dan ayah kita. Hutang. Kerana sunnah dalam Islam, kalau kita berhutang pada seseorang, kita kena ada saksi, dan tulis. Ha, itu di itu ni. Tapi bukan tajuk tu yang kita nak bincang hari ini. Tak apa, tanya tak ada masalah. Uh -huh. Tapi yang kita nak bincang, masa pengorbanan ibu. Allah uh -huh. Masa pengorbanan ayah. Walaupun tak nampak sangat ayah ni sayang dengan uh -huh. kita. Ayah keras, straight. Dia ada banyak masalah dia nak handle. Dia nak cari rezeki, penat di tempat kerja orang tak suka dia. Kalau ikut panas barang ayah, dah lama ayah berhenti kerja. Tapi untuk membesarkan anak-anak, Walaupun anak-anak kurang hargai, hmm. tapi ayah, kadang-kadang mak selalu telefon kita. Hmm. Tapi siapa yang suruh ayah? Hmm. Ha, ayah tanya apa khabar anak kita itu, kejapkan hmm. mak telefon. Jadi jasa-jasa mak dan ayah kita akan bincang pada hari ini dengan lebih luas dan lebih panjang. Saya harap penonton di rumah call telefon tanya macam mana nak balas jasa ibu dan ayah. Mm -hmm. Sebab ni rancangan tanya ustaz, anda tanya insya-Allah saya cuba jawab. Wallahu InsyaAllah amin amin, Rabban, amin Jadi kira kira yang ada penonton-penonton mungkin juga ada yang berkongsi kan ah, ustaz pagi bagi ni kan boleh untuk umumi kami juga. Sekali lagi mm -hmm. saya ulang, taliannya 03 5569-0349. Uh, okay, jadi insyaAllah, Ustaz kita teruskan lagi Ustaz. Persoalan mm -hmm. daripada Facebook kita insyaAllah. Daripada Puan Siti Nurbaiyah. Ha ni pun di antara salah seorang kita punya penanya penanya soalan setia kita insya-Allah. Assalamualaikum ustaz dan dai. Waalaikumsalam warahmatullahi. Saya ingin bertanya. Soalan pertama, adakah hutang budi antara anak dan ibu bapanya Allah akan tuntut di akhirat nanti jika si anak tidak sempat membalasnya di dunia. Okey, hutang budi. Mekul. Yang keduanya, adakah sifat derhaka pada ibu bapa itu dikira hutang anak kepada ibu bapa jika si anak tidak memohon ampun maaf pada ibu bapanya. Mohon pencerahan Ustaz. Terima kasih. Silakan okay. Ustaz. Terima kasih. Hutang budi dibawa mati. Hutang emas boleh dibayar. Hutang budi dibawa mati. Kalau kita tengok ni hutang ibu dan ayah, hutang budi ibu dan ayah. Kita tak akan boleh bayar sampai bila-bila. Saya nak ambil satu kisah. Okay, Rasulullah SAW pernah beritahu kepada para sahabat, kalau kau jumpa seorang manusia yang bernama Wise, Wais Al-Qarni, Masya Allah tuan-tuan. Dia ni, Masya Allah, dia duduk di Yaman. Tapi dia ni kerja dia tuan-tuan dan perempuan muslimin dan muslimat. Dia seorang yang hidup susah. Tapi mak dia kata, mak dia dah tua 80 tahun lebih. Wahai Wise tahun ni aku nak pergi haji. Apa terjadi pun aku nak pergi haji. Jadi dia ni tak ada duit. Susah hidup dia. Tapi dia ni apa dia buat? Dia setiap hari dia balik kerja, dia akan kumpul duit apa semua, dia akan pikul seekor lembu. Naik ke atas bukit, turun bukit. Lepas tu apa berlaku bila tiba hampir musim haji, dia pikul ibu dia daripada Yaman sampai ke Mekah. Jauh tu dia pikul ibu dia. Upu-upu yang selama ni orang kampung kata dia gila, pikul lembu tu sebenarnya dia training bagaimana nak pikul ibu dia yang telah tua tu demi menyampaikan hajat ibu dia nak pergi haji. Dia pikul ibu dia dan kemudian dia masuk ke Mekah, masuk ke Kaabah dia bertawaf. Sahabat-sahabat pun tengok, eh ini wise ni. Hmm. Ini tanda Uwais ni. Dia pun pergi. Saidina Umar pergi berlari. Wahai Uwais, Rasulullah suruh aku minta doa pada kamu. Sebab doa kamu mustajab. Allah. Sebab dia berkorban untuk ibu dia. Tiba-tiba selepas -tiba habis semua tu, oh dia pun berdoa pada para sahabat, untuk sahabat. Kemudian dia bertanya kepada Saidina Umar. Wahai Umar, atas apa segala yang ku lakukan ini untuk ibu aku? Adakah Allah Ta'ala telah membalas? jasa baik ibu aku pada aku ataupun jasa baik aku pada ibu aku jawab dia wahai wise ketahuilah apa sahaja yang kamu lakukan dalam dunia ni hanya mampu mem, umpama debu di kaki ibu apa sahaja yang kita buat ni takkan mampu balas jasa ibu dan ayah kita masih berhutang kalau kalau itulah Saidina Umar beritahu umpama debu di tapak kaki ibu saja sekuat itu apa tak lagi kita ni bagi mak tiap-tiap bulan seratus oh, wow. bagi ayah seratus kita nak bising Allah Rabbi tak akan terbalas lah. Betul, ha, dan yang kedua soalan kedua ni penting tapi saya untuk soalan kedua macam biasalah kita nak hold dulu InsyaAllah kita akan kembali sebentar saja lagi. Kita nak berhenti untuk tasbih. Kembali sebentar saja lagi jangan tanya lho, ustaz. Biar tahu. Jangan ke. kasih kepada sidang penonton setiap rancangan Tanya Lab Ustaz pada pagi ini. Biar tahu, jangan keliru. Mudah-mudahan dengan pengupasan kita punya pada persoalan persoalan yang diajukan dapat merungkaikan segala kekeliruan kita yang selama ini terbuku di dalam hati dan minda kita. InsyaAllah. Jadi sekali lagi, tuan-tuan dan perempuan, sekiranya ada sebarang persoalan untuk bertanya kepada kami, boleh untuk hubungi di talian-talian yang tertera di bawah ini. Mudah-mudahan ianya memberi manfaat kepada kami dan juga kepada sidang penonton sekalian. InsyaAllah. Jadi kita puan, puan kita nak teruskan lagi sebelum mana kita berhenti berehat sebentar tadi kita telah menerima kan satu soalan daripada Siti Nurbayah yang ada dua soalan. Soalan pertama sudah pun ustaz uh, jawabkan dan insya-Allah soalan keduanya tu berkaitan dengan anak derhaka ustaz. Hmm. Adakah sekiranya dia tak minta pengampunan pada ibu ayahnya ianya dianggap berhutang dengan ibu ayah okay. dia? Silakan ustaz. Soalan pertama tadi adakah ibu ayah boleh tuntut di akhirat uh -huh. hutang jasa budi? -budi. Tak boleh. -budi. Sebab dia tak boleh tuntut sebab itu dah dianggap sebagai pahala. Dia diberi pahala oleh Allah SWT. Soalan kedua yang berkaitan derhaka, tak sempat minta maaf, adakah itu adalah hutang? Ya, jawapan dia hutang. Tapi hutang ni bukanlah hutang yang ni. Dia hutang tu dibayar oleh Allah sebagai dosa pada ibu dan ayah. Allah cop sebagai dosa pada ibu dan ayah. Satu kisah zaman Rasulullah SAW. Ada seorang ibu datang memberi salam Ketika anak dia solat sunat. Hmm. Anak dia tak jawab. Anak dia solat. Kemudiannya bagi salam kali kedua. Anak dia solat. Hmm. Maka ibunya mendoakan dosa untuk diri dia. Hmm. Mendoakan benda yang tak baik. Sebab ibu teguri hati dia. Hmm. Saya ingatkan para penonton. Allah tak pandang dahi kau hitam macam mana sebab sujud. Allah tak pandang janggut kita panjang macam mana. Berapa banyak kita mengaji Al-Quran berapa kali kita umrah, berapa ribu kali kita uh, katam Quran. Tak. Sekali kita lukakan hati ibu dan ayah. Tempat kita di neraka. Hmm. Kerana itu dalam Al-Quran tidak pernah terpisah Luqman. Hmm. Tak pernah terpisah, jangan kamu menyengutukan Allah dengan yang lain dan jangan kamu derhaka pada ibu dan ayah. Hmm. Dua ni tak pernah terpisah. Kenapa? Ulama kaji, jawapan yang pertama derhaka pada uh, syirik pada Allah dosa besar sebab Allah yang jadikan asal usul kita nombor dua, ibu dan ayah asal usul kita dua-dua ni asal usul kita jadi kita tidak boleh syirik kepada Allah dan derhaka pada mak dan ayah jadi jawapan kedua dosa besar, dosa besar. Ha, jadi tuan-tuan dan puan sementara ibu dan ayah masih hidup minta maaflah walaupun ibu tu keras macam mana pun zalim macam mana pun kejam macam mana pun ayah tu gas garang macam mana pun minta maaf hari-hari. Hari ini -hari. hari tak payah susah. Hmm. Tak payah call, takut nak cakap. Hmm. Jadi bergaduh kan. Hmm. Hantar WhatsApp. Hmm. Hantar mesej. Kalau tak boleh juga surat wallahualam ustaz a uh, mudah-mudahan menjawab tapi ustaz saya tanya sikit ustaz hmm. kalau macam mana kalau macam orang yang tadi tu dianggap sebagai berhutang dosa dengan mak ayah dan yang sudah meninggal dunia ni macam mana dia nak minta pengampunan tu ustaz oh. Oh. sebab tu kita kena minta ampun hari-hari dengan mak ayah Allah ha, akbar Ustaz kalau dah mati mak dan ayah dah pergi untuk selama-lamanya hmm. terlambat terlambat ustaz tapi ada satu tanda menunjukkan dosa itu diampunkan oleh ibu dan ayah walaupun ibu dan ayah tak sempat nak beritahu itu. Mm -hmm. apa dia anak itu bertaubat. Mm. Itu adalah tanda ditanya kepada Syekh Hasan al-Basri. Mm. Aku jahat, aku jahat, aku derhaka pada mak dan ayah. Mm. Apa jawapan Imam al-Basri? Engkau insaf ni, kau bertaubat ini menunjukkan ibu dan ayah kamu telah mengampunkan dosa kamu. Allah. Walaupun mereka telah pergi. Mm -hmm. Sebab tidak akan ada redha daripada Allah Melainkan. Melainkan reda dari ibu dan ayah Allah. Wallahu Wallah Allah. Itu mudah jawapan mudahan. daripada Imam Hassan Al-Basri Al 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 Anak murid terbaik Sayyidina Ali Allah. Allah. Jadi mudah-mudahan kepada setiap penonton yang mungkin Ada melakukan terguris hati ibu ayah Dan ibu ayah sudah pun meninggal dunia Jangan risau masih lagi ada peluang Iaitu untuk bertaubat kepada Allah Subhanahu SWT Mudah-mudahan Allah SWT mengampunkan dosa kita kepada kedua ibu bapa kita. InsyaAllah. Jadi Ustaz, hmm. kita nak raikan penonton kita di rumah. InsyaAllah pada pagi ini. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya, Siapa di talian? Uh, saya nak Aisha uh, Aisyah. Dari uh, dari Pinang, Pulau Pinang ah. Ya, ya, ya. Oh, ada orang kampung kita. <laughs> ya puan, silakan soalan. Assalamualaikum. Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh saya nak tanya Ustaz. Ya, ibu mentua Ustaz. Saya ada ibu mentua. Teruskan, teruskan. Dosa kat saya tak jaga ibu mentua dan minta saya jaga dalam bulan puasa ni. Dia nak duduk dalam dia nak duduk dengan saya. Tenang. Teruskan, Puan. Teruskan. Tapi ibu mentua ni ada masalah sikit dengan saya. Berdosa saya, Ustaz? Saya tak jaga dia. InsyaAllah. saya ya, uh, hubung dengan dia macam biasa. Anak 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 dia pun orang um, kata bulan-bulan pun duduk bagi duit dan duduk taruh dia. Mm -mm. Suami ada lagi pun. Suami ada lah. Okey. Saya menantu. Mak mentua nak duduk dengan kita. Ya, nak nak okay. duduk okay. dengan saya. Hmm. Terima kasih insya-Allah. Saya so, tak tahu memang bulan puasa duduk dengan saya. Hmm. Nah. Saya Lepas faham. Tu, Ustaz Hmm. Okay. Saya, Ustaz. Insya Allah, insya Allah, Baik, buan. saya jawab insya Allah. sebentar lagi uh, Ustaz akan jawab insya Allah. Terima kasih Puan okay, Assalamualaikum okay, Ustaz. Macam mana, Ustaz? Yang Sila. saya faham soalan begini Dia menantu Menentu. Ibu mentua dia nak duduk dengan dia mm. dalam bulan Ramadan, mm -mm. Insyaallah bila nak duduk dalam bulan Ramadan, uh, uh, adakah berdosa mm. kalau dia tak nak? Mm. Jawapan dia berdosa, dosa. dan dosa itu dosa besar. Allah. Sebab itu ibu kepada suami, suami. dia, mm. suami kena jaga mak sendiri. Mm. Sebab punca pendapatan suami nafkah wajib nafkah mm. anak lelaki memberi kepada ibu. Wajiblah tu. Kan dia kena jaga ibu dia dah tua. Bila ibu dah tua jangan cakap uf pun, ah pun tak nak ataupun membentak apa tak lagi. Tapi kebanyakan anak laki-laki hari ini, Masya allah Dia suruh adik perempuan jaga. Adik perempuan ada suami. Kadang-kadang lupa nak bagi duit. Itu masalah dia. Sebagai seorang lelaki, anak lelaki, kita kena jaga lah ni kena jaga mak kita. Tu mak kita. Dan kita kena cari isteri yang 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 boleh jaga mak kita. Ha, itu penting. Kalau tak kita derhaka. Hari ini banyak suami dayus. Dan pada puan pujuklah hati kita. Sebab mak mentua sama dengan mak kita. Mentaati ibu mentua seumpama mentaati ibu dan ayah kita sendiri. Dah pujuklah hati kita puan. InsyaAllah saya doakan tuan, puan Allah Ta'ala kurniakan hati yang tabah. Sebab ada orang masuk syurga sebab mak mentua ada masalah dengan dia. Mak mentua kejam dengan dia. Macam cerita ibu mentuaku. Kita tak tahu. kan kadang kita tak akan masuk syurga dengan Quran kita, haji kita, umrah kita. Tapi disebabkan ujian yang Allah Ta'ala beri melalui ibu mentua kita menyebabkan Allah Ta'ala pilih kita masuk syurga. Wallah. Allah mudah-mudahan Ustaz. Allah. Itu Allah. sebab itu kadang-kadang ni ibu mentua ni kena anggap sebagai ibu sendiri juga. Betul. Kalau macam ramai orang pada hari ini bila berkahwin, tamu-tamu zaman sekarang Ustaz, bila hmm. berkahwin ni anggap macam ibu mentua, ayah mentua ni ibarat macam... Alah, kita mak dan ayah pasangan ya, tak perlu hmm, nak ambil hmm, tahu Ustaz. Hmm. itu yang sebenarnya kesilapan yang Kena banyak berlaku pada mudah-mudahan kita boleh perbetulkan kesilapan ini sementara masa masih ada insya-Allah jadi Ustaz kita so, so, teruskan so. lagi dengan soalan pada WhatsApp kita insya-Allah so. Assalamualaikum Ustaz dan Da'i Assalamualaikum warahmatullahi Berkenaan dengan topik hari ini Izinkan saya bertanya soalan Silakan Ibu saya merajuk dengan saya Gara-gara saya menasihatinya Tentang masalah hubungannya dengan ayah saya Alhamdulillah, hubungan dengan ayah dah semakin baik insyaAllah. Adakah saya berhutang dengan ibu saya selama dia merajuk? Oh, Ustaz, saya, saya nak okay. silakan. Dia mak ayah sensitif ni ramai. Betul Kadang-kadang dia minta pendapat kita, kita nasihat, nasihat kita menyebelahi ayah kita. Jadi ibu kita terasa hati, kau kalau ayah kau, kau menangkan dia kan. Jadi adakah ini hutang ataupun dosa? Jawapan dia, mengguris hati perasaan ibu dan ayah, dosa. Tetapi satu hari, ini ada masalah fiqah. Satu hari, ada seorang sahabat, Abdullah bin Umar. Anak kepada Sayyidina Umar. Datang jumpa Rasulullah SAW. Ya Rasulullah, bapakku Sayyidina Umar suruh aku ceraikan isteri aku. Rasulullah kata, kau ceraikan. Sampai tahap macam tu, Kena dengar cakap mak dan ayah. Allah berkuasanya. Tapi kita kena tengok juga. Mak dan ayah kita perangai macam Sayyidina Umar. Ya ataupun macam tu taklah seperti seakan-akan ada tak hmm. kalau dia warak dia ni apa semua cubalah nasihat beritahu bila kita nasihat ibu dan ayah cara dia kena hati-hati hati-hati ni maknanya bercakap tu daripada hati dan jaga hati orang yang dengar percakapan kita tu bila hati ke hati bercakap mak mungkin kakak salah mungkin cara saya salah mak mak lebih banyak makan ah macam tu dulu supaya hati dia terjaga dan kita kena sampaikan kebenaran hmm. jangan sebut mak salah mak betul cuma silap sikit kaedah bercakap hmm. kerana tu sebelum kita bercakap kita minta pada Allah Allah betulkan lisan kita Sehat, sejujur dengan hati kita wallahualam ah ha, itu kaedah kaedah dia tetap berdosa sebab dia dah lukakan hati mak dan ayah. Cuma kaedah tu lah kadang-kadang ada juga mak ayah yang terlalu sensitif, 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 itu tak dikira dosa. Ah ha, wallah kadang-kadang sensitif tu pun kena buang juga sikit. Sebab lebih sensitif bahaya juga. Bahaya. Kan? Oh betul ustaz. Jadi insya-Allah mudah-mudahan menjawab persoalan daripada yang bertanya seperti tadi insya-Allah. Jadi Ustaz kita teruskan lagi ustaz daripada Facebook kita. daripada ah ni pun salah seorang pada penonton setia kita insya-Allah. Ada saudara Syahrul Rabbani Al-Julaibi. Assalamualaikum Ustaz dan Da'i. Apakah terbalas segala hutang dengan ibu ayah dengan menjadi anak soleh dan solehah yang sentiasa mendoakan kebaikan untuk ibu bapa serta menjadi aset buat ibu bapa ke syurga? Jazakallahu khair. Silakan Ustaz. Okey. Ada kata balas bila, bila, kita jadi anak soleh dan soleha? Allah, jawapan saya dah cerita dalam Uwais tadi. Cerita pasal Uwais ni subhanallah. Soleh tu kan? Dia bukan soleh lagi. Doanya tak ada hijab. Allah. Sehingga Rasulullah beritahu, kalau kamu jumpa oh, wais ni, wais sahabat, Abu Bakar, Umar, dan semua ni, kamu minta sebab doa dia makbul. Hmm. Sampai tahap macam tu, kalau Rasulullah rekomen, Rasulullah suruh para sahabat pergi jumpa orang dia macam ni, macam ni, macam ni, macam ni. Dia akan tawaf sambil dukung ibu dia. Oh. Itu ni. Tapi tidak terbalas. Sayyidina Umar cakap, hmm. hanya debu di tapak kaki ibumu saja. Amal soleh ni hanya sini. Tapi tuan-tuan dan perempuan muslimin dan muslimat, kerana itu mak dan ayah kita pun kita pun kena banyak baca doa. Hmm. Rabbana hablana min azwajina wa zuriyatina qurrata a'yun waj'alna ja lil imama. Ya Allah kurniakan kepada kami pasangan hidup suami ataupun isteri dan jadi uh, dan jadi uh, jadikan anak-anak kami ni anak yang soleh penyejuk mata, hati solehlah eh dan jadikan kami pemimpin pada orang-orang mukmin so ini saya nak beritahu bukan apa kebanyakan orang tanya dah terbalas ke belum belum cuma balasan dia nak tahu ke akhirat bila ibu dan ayah dah masuk neraka masa tu doa anak yang soleh Allah. boleh tarik Allah. mak dan ayah sentiasa. Allah. Wallahualam. Allahu Akbar. Hebatnya doa anak yang soleh. Mudah-mudahan kita semua memperbaiki diri kita jadi anak-anak yang soleh-soleha. Mudah-mudahan memberikan kebaikan buat kedua ibu bapa kita insya-Allah. Jadi sidang penuntut sekalian, kita berhenti untuk kelas sebentar. Kita kembali sebentar saja lagi. Jangan tanya tanyalah ustaz, apa ustaz? Biar tahu. tahu Jangan keliru. Hmm. الحمد لله ولا اله الا الله الحمد لله Bertemu semula kita dalam rancangan Tanyalah Ustaz biar tahu jangan keliru pada pagi ini membincangkan, membuat, berbual tentang satu topik yang cukup menarik berkaitan dengan hutang dengan ibu ayah. Mudah-mudahan setakat sekarang ini setengah jam kita sudah bersiar langsung, sudah mendapat beberapa input ilmu yang baru untuk kita memperbaiki diri kita sebagai bekalan untuk bertemu dengan Allah SWT. InsyaAllah. Jadi tuan-tuan dan perempuan, sekali lagi saya nak wawarkan sekiranya tuan-tuan dan perempuan ingin hubungi kami, saya terus pada pagi ini boleh untuk call kami di talian 03 0395960369 ataupun tuan-tuan dan puan-puan boleh untuk whatsappkan sebarang persoalan kepada kami di talian 014 7145646 ataupun menerusi laman media sosial rasmi kami di Facebook Tanyalah Ustaz TV9 main page insya-Allah. Jadi tuan-tuan dan puan kita nak raikan insya-Allah penonton kita yang berada di rumah sedang menghubungi kami pada saat ini insya-Allah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ya. Tuan uh... Uh, saya saya Abdullah daripada Seremban. Ya tuan Syekh Abdullah kita alhamdulillah. Uh, Apa khabar? Sihat? baik-baik. Uh, alhamdulillah, alhamdulillah. Silakan uh, tuan jet. Uh, ya, ini ya nak nak tanya ustaz bagaimana sekiranya ibu ibu yang tidak tidak mengampunkan dosa anak hmm. uh, anaknya kira hanya kerana dia tak restu uh, perkahwinannya. Disebabkan itu Uh, ibunya mengatakan kepada anaknya aku hmm. tak halal susu yang aku berikan kepada hmm. kamu. Jadi apakah keadaannya? Anaknya cuba untuk untuk minta maaf di hari hmm. raya pun di uh, dihalaunya. Jadi macam mana keadaan macam ni? Kita okay. jota terima kasih. Otak, terima, kasih. Okay, terima kasih tuan Syekh kita insya-Allah. Kedisai, silakan. Alhamdulillah. Ni ya ni yang seronok dengar hmm, soalan terusai. macam ni. bidang saya daripada kekuargaan Islam ni saya seronok betul. Hmm. Uh, ibu yang cakap begitu aku tak halalkan susu aku pada engkau. Hmm. Sebenarnya dah bagi dia halal. Hmm. Ibu yang telah menyusu, dah bagi ke halal. Hmm. Kalau nak haram sebelum bagi. Hmm. Ah tu kaedah dia. Kalau dah bagi tu ibu kalau dah bagi halal. Hmm. Dia takkan boleh nak ungkit balik pemberian yang lepas. Takkan dibenarkan. Hmm. Yang kedua ni ibu yang macam ni, macam mana kita nak berhadapan dengan ibu hmm. macam ni? anak berkahwin tanpa dapat restu ibu. Sebab mungkin ibu dia ada cita-cita untuk pasangan anaknya. Tiba-tiba berkahwin. Bila berkahwin masya-Allah mak dan ayah tak ada jalan lain. Mula-mula bolehlah marah, ambil setahun. Tu dah lama sangat. Patutnya awal lagi. Kan mungkin anak kahwin lagi ke, mungkin apa ke aku tak restu, dia tak restu. Janganlah berlama. Sebab perkahwinan telah berlaku. Sabah. Yang penting mak dan ayah doa. Doa mak dan ayah tak dihijab. Jadi mak dan ayah gunakan kuasa keistimewaan yang Allah Ta'ala berikan pada ini. Doa. Jangan doa yang buruk-buruk. Doa yang baik-baik. Eh, saya tak berkenan dengan menantu saya, Ustaz. Rambut bersawang apa semua. Rambut merah apa semua, Berapa ramai di kalangan kita dulu awal-awal kahwin baik. Tak ada. Lama-lama bertambah baik. Bertambah baik berkat doa. Kita tengok saja kalau sejarah Islam, hmm. tengok Al-Wasi. Dia yang membunuh Saidina Uthman bukan dia bapa saudara, kawan sepermainan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan kemudiannya dia boleh berubah bila dapat hidayah. Berkat doa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hindun macam tu juga. Ramai, ramai. Ammar Saidina Umar macam itu juga. Kasar, ganas, kejam, semuanya boleh berubah dengan berkat doa. Dan doa yang paling istimewa dalam dunia ni doa daripada ibu dan ayah. Ini ni balik. Anak yang macam ni nak kahwin kena minta dapat restu mak dan ayah. Tapi kalau mak tak ayah, mak ayah tak dapat restu, jangan kahwin pun boleh. Hmm. Tapi bila dah kahwin jangan cerai hmm. Saya balik balik cerita pasal Selina Umar tadi, Selina Umar suruh Abdullah bin Umar, anak dia ceraikan Isteri dia, hmm. dan tengok lagi Dalam Quran, tengok dalam Quran kisah Nabi Ismail alaihissalam Diperintahkan oleh bapaknya Nabi Ibrahim alaihissalam, suruh ceraikan Anak dia, dia hmm. dia ikut Sebab ketakwaan yang dimiliki Oleh ibu dan ayah hmm. Ha, dia kena tengok ketakuan, oh, ketakuan kalau ibu dan ayah sendiri tak betul <laughs> dia kata ni aku dah tengok dengan dah. memang betul bini hang ni si yang itu lain itu lain kita syirik jangan kamu syirik syirik jangan ikut mak ayah ajak syirik jangan ikut ha, itu kena kena yang paling bagus sekarang ni pujuk hati kita macam mana dapat restu ingat kalau mak cakap betul-betul mak lain di mulut lain di ha. hati kita doa pada Allah supaya mak lembut kuasa doa penting ni dik hmm. ni. Ah ha, wallahu alam. Hmm. bahaya juga Ustaz. Kadang-kadang ha? mak ayah dia pakai dalil tu Nabi kan. Ismail tengok lu. Oh uh. pot pot cerai-cerai oh, tu. Cerai. Oh, tu Jadi bapak kita doa, doa. doa Jangan kita menzalimi istri hmm. kita. Jangan oh. kita menzalimi suami kita. Kita dah kahwin, kita dah ada anak. Hmm. Mak bapak susah. So hmm. Kan? itu doa-doa lembut. Doa ni melembutkan timah dan ayah Wallahualam. Wallah. ad Doa silahul mu'min. Tu, Betul. Kan. Doa senjata. itu senjata orang mukmin. Mudah-mudahan kita banyakkan berdoa. Kalau ibu ayah ada mengketerasa dalam hati lagi bila mana anak kahwin dengan pasangan yang kita tak ni, alah, maafkan. Insya-Allah, mudah-mudahan ni keberkatan Ramadan pula ni doa anak-anak hmm. ni mudah mendapat kebaikan. Mana tahu dapat pula cucu-cucu yang comel-comel pula lepas ni. Ah, ha, tu penyejuk mata kita insya-Allah. Ya, ada orang cakap ustaz, saya dah doa dah. Saya ha. pergi Mekah doa doa. doa. Hmm doa ni lain sikit. Uh -huh. Allah bagi pada masa yang tepat. Masa yang tepat. Sabar, mungkin setahun, dua tahun, tiga tahun, empat tahun. Uh -huh. InsyaAllah tahun kelima. Uh -huh. InsyaAllah tahun ke enam. Mm. Uh -huh. Macam inilah anak kita nak pinjam kereta. ya uh -huh. Ayah pinjam kereta, ya. Umur dia tujuh tahun. Luqman bagi tak? Mana bagi. Tak bagi. <laughs> Tapi bila doa tu dah sampai saham, uh -huh. mungkin kita dah dapat lesen. Uh -huh. Mungkin kita dah besar. Bagi tak? Bagi. Ayah pinjam kereta, ya. Kita bagi. Betul, uh -huh. Sebab dia dah layak terimanya. Uh -huh. Masa dia dah sesuai. Wallahu a'lam. Masa yang tepat insya-Allah. Jadi Ustaz, kita teruskan lagi Ustaz? Persoalan kita mm -hmm. boleh Ustaz daripada Betul. WhatsApp kita insya-Allah. Assalamualaikum Ustaz dan dai. Waalaikumsalam warahmatullahi. Saya Ina dari Ampang, oh, orang sebelah kampung oh. Ustaz. Soalan saya, kita sebagai ibu kadang-kadang terguris dengan perbuatan anak. Tetapi kita sebagai ibu pun risau dan meminta Allah ampunkan anak-anak kita. Dalam masa yang sama sebab saya takut Allah murka terhadap anak-anak. Bagaimana Ustaz? Adakah anak-anak berdosa? Mohon pencerahan. Okay. Silakan, Ustaz. soalan dia ni memang hebat. Ramai mak dan ayah kadang-kadang dimarah. marah. Dia kata, kau ni anak derhaka. Tak payah sebut kau ni anak derhaka. Hmm. Yang istiharkan anak derhaka tu malaikat. Mak kadang-kadang tak nak sebut anak ni derhaka, cakap. Tapi anak ni melawan, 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 melawan. Yang istiharkan dia derhaka siapa? Malaikat malaikat. Hmm. Cuma mak tak sebut itu yang menyebabkan malaikat tak beri tu Allah. Sabar, sabar mak doa ya Allah ampunkan dosa diri, terampun dosa anak. Sebab doa mak dan tak dihijab. Allah. Hmm. Allah boleh makbulkan doa mak. Walaupun hmm. Ma ramai anak derhaka satu ketika dahulu ni ramai. Kita pun mungkin anak derhaka satu ketika dahulu. Masa kecil, masa balil, masa muda, derhaka kita ni. Hmm. Tapi berkat doa mak, siapa kita hari ni. Hmm jadi orang yang duduk kat masjid. Ah, saya saya minta tolong nak balas hutang mak ni, saya tunggu satu soalan, macam mana nak balas hutang mak? Macam mana nak tuntut doa pada mak yang dah meninggal dunia ni? itu saya tunggu. Tapi sekarang ni saya nak beritahu, mak jangan risau. Selagi mak hidup, mak memaafkan anak, dosa anak terampun. Dan malaikat tidak istihara anak tuan anak deraka. Tak sampai pada Allah sebab mak masih ada red redha. Redha ibu dan ayah adalah redha daripada Allah. Oh. Ha, jadi mak kena kawal hati. Tu mak saya nak nasihat mak jangan marah anak selalu. Yang patut marah anak ayah. Sebab makin dimarah makin hitam hati dia. Makin dimarah makin degil dia. Makin marah makin dia jadi jahat. Wallahu alam. Baris tu Ustaz bila Ustaz sebut kan kadang-kadang tu saya saya bila mana, kita pun muhasabah diri di kita balik. Saya pun sendiri uh -huh. pun nakal juga. Tapi mungkin bila fikir-fikir balik yang jadi saya jadi sampai sekarang ni mungkin berkat hasil doa ibu ayah kita tu Allah. Mudah-mudahan bermanfaat menjawab persoalan yang diajukan daripada saudari Ina sebentar tadi. Kita nak beralih kepada soalan seterusnya Ustaz insya-Allah daripada InsyaAllah. WhatsApp kita. insya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. InsyaAllah. Selamat pagi Ustaz dan dai. Alhamdulillah. Soalan saya, bagaimanakah caranya kita hmm. nak membayar hutang kepada arwah ayah dan ibu? Mohon pencerahan Ustaz daripada Bonda Perak Ustaz. Soalan ini kita boleh pecah pada dua Pertama, mak ayah ada hutang dengan orang Jadi kita kena bayar, itu wajib Dan saya faham maksud soalan ini Iaitu bagaimana kita nak bayar jasa baik mak ayah kita Walaupun ibu mak dan ayah kita meninggal dunia Ini bulan Ramadhan, Masya Allah Ya ayuhaladzina amanu Kutiba ala kumusiam kama kutiba ala ladina min kablikum la'ala kum tertakun. Wahai orang-orang beriman, wajib pada kamu berpuasa sebagaimana umat terdahulu untuk dapat takwa. Moga kamu bertakwa. Nak dapat takwa ni, dia ada banyak anak tangga. Pertama, anak tangga menundukkan nafsu. Dalam Ramadan, tunduk nafsu. Jangan marah-marah pada mak dan ayah tundukkan ego untuk minta maaf pada mak dan ayah. Nombor dua, amalan soleh. Nombor tiga, tuan-tuan dan perempuan, baru istiqamah dan last kali, tuan-tuan, ini -tuan, penting sangat. Baru dapat takwa. Mana ada orang boleh lompat anak tangga ke atas untuk dapat takwa, takut <tuk> jatuh. Jadi, dia mesti ada step. Step yang pertama, nak tanda ni dapat amal soleh, dia minta dapat doa daripada mak dan ayah. Kita jadi soleh sebab doa mak dan ayah. Walaupun mak ada ayah di, di mulut, di muka, dibenci tapi dalam hati dia belum tentu. So, macam mana kita nak balas jasa ya, si mak dan ayah yang telah meninggal dunia? Contoh, pertama dalam bulan Ramadan, amal soleh yang paling besar pahala dia, sedekah. Sedekah. Sedekah direct sampai. Doa direct sampai pada ibu dan ayah. Berdua, sedekah. Dalam bulan Ramadan, bulan paling mustajab doa. Doa. Doa sahur sampai berbuka doa orang berpuasa tak ditolak oleh Allah hmm. Taala. Lepas tu nombor dua di tentuan dan perempuan muslimin dan muslimat saya nak minta sangat sedekah. Sedekah ni atas nama mak dan ayah. Hmm. Nombor tiga, wakaf atas nama mak dan ayah. Hmm. Saya baru jumpa seorang ni, saya baru ceramah di LPP Lembaga Pertubuhan Peladang. Saya, hmm. saya tengok ada seorang kat situ nama dia Kak Liza. Dia tolong belikan telekom. Hmm nak diagihkan pada orang masjid dan surau wakaf atas hmm. nama ibu dan ayah oh pahala wakafkan sejadah Allahu akbar selama mana orang sembahyang atas sejadah tu Allah. pahala ni mengalir terus masuk dalam kubur ibu dan ayah dan nombor tiga, banyakkan istighfar. Satu hari, uh, ibu dan ayah kita bangkit di akhirat. Dia tengok satu amalan yang sangat besar dan berat pahala dia. Ya Allah, aku tak pernah buat kebaikan ini. Lantas mana datang kebaikan ini? Lantas Allah beritahu, wahai ibu dan ayah, itu adalah hasil anak kamu beristighfar pada istifar. Allah. The power of istighfar ni, kita minta dosa, minta Allah ampunkan dosa kita. Tapi kebaikan Allah, Allah bagi pahala pada mak dan ayah. Wallahu a'lam. Sifat pemurahnya Allah ini salah satu cara yang ringkas untuk membalas jasa ibu dan ayah. Wallahualam. a'lam. Ustaz. Subhanallah besar betul Ustaz. Tiga benda kita kena buat Ustaz ni doa kepada mak ayah kita, yang kedua sedekah, yang ketiganya istighfar. Itu wakaf, akan wakaf wakaf, sekitar. satu lagi wakaf dengan sedekah okay. tu okey. Wakaf betul, kan empat insya lah. Insya-Allah mudah-mudahan memberikan manfaat buat kita dan juga buat ibu ayah kita yang sudah meninggal ataupun yang masih lagi hidup insya-Allah. Jadi Ustaz kita nak berhenti untuk bertahlil sebentar. Oh, kau baca tahlil, tahlil sebentar. Insya kita Allah. akan kembali semula sebentar lagi dalam rancangan. Tanya Ustaz, lho, Ustaz, biar tahu. Jangan, jangan keliru. Muhammadur Rasulullah. Insya-Allah tuan-tuan puan mudah-mudahan dengan tempoh sebentar tadi kita untuk berhenti sudah banyak kali kita bertahlil kepada Allah SWT. Kena memperbaharui lafaz dua kalimah syahadah setiap pagi. InsyaAllah mudah-mudahan kita terus berjalan di atas jalan Allah SWT. Jadi Ustaz, kita InsyaAllah. nak raikan panggilan penonton kita rumah. Alhamdulillah, ini ramai orang bertumpus-lumus. Punya mekol kita berambil. Alhamdulillah. Jadi silakan. Alhamdulillah. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Siapa di talian? Assalamualaikum. Assalamualaikum Ustaz ini. Ya, Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya Ibu, Ibu Zaliha. Ya, ya. Sihat? Apa khabar? Sihat. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Okay, silakan dengan soalan. Saya ni nak nak tahu Ustaz, saya ni anak angkat daripada kecil, dibesarkan oleh yalah, kita lah, orang Islam. Lepas tu ibu dan ayah angkat saya dah meninggal. Kalau saya nak doa tu tiba hmm. ke tidak? asal yang tuan nak salih tapi saya nak angkat. Hmm. Habis kalau misal saya ada mak mentua mak ya. aa, dengan okay. mak, mak angkat kalau kita doa tu atau kita nak sebut nama ke atau pasal dua mak satu ayah kan okay. nak tahu macam mana. Insya-Allah insya-Allah. Okey terima kasih Ibu Zaliha. Okey okay. okay, assalamualaikum. subhanallah cantik soalan ini, subhanallah. Macam mana kita nak balas jasa baik mak dan ayah? Terutama keluarga angkat. Satu hari, Rasulullah SAW duduk dalam satu majlis. Tengah ramai dalam majlis ni Nabi tengah bagi tausiah. Tiba-tiba nampak ibu susuan. Ibu angkat, ibu susuan. Siapa dia? Halimatul Sa'liyah datang. Bila tu Rasulullah buka buka serban dia. Buka serban bar, berhamparkan suruh ibu tu duduk tak jauh daripada Rasulullah mm. SAW. Akhlak Nabi. Akhlak kita ibu datang pun kita layan tak layan. Ya. Masuklah. Tengok TV lagi Allah. Allah Tengok handset. Mak ajak bersembang. Tak nak bersembang. Oh, jawab depan Allah. Allah saya tak tahulah tuan begini Beginilah. Pujuk hati kita. Baik ibu angkat ataupun ibu tak angkat, layanlah. Nak pula ibu angkat yang jaga kita daripada kecil. Neraka pada ibu angkat sama macam neraka pada ibu dan ayah sendiri. Ustaz, doa macam mana Ustaz? Doa untuk mak dan ayah angkat. Tak payah sebut nama pun Allah tahu. Allah tahu. Sebut nama lebih afdal. Ya Allah, pada ibu aku yang jaga aku daripada kecil, pada ibu kandung aku, boleh sebut, sebut nama. Tak ada masalah. Tak ada larangan pun dalam Islam. Doakan keampunan pada mereka. Mereka, kan? Allah. Tapi jangan lupa yang saya ajar tadi. Eh, saya tak tahu, entah hidup berapa lama lagi. Cuma saya pesan empat perkara ini. Buat untuk maklumat ayah. Pertama apa dia? Doa. Doa. Kedua apa dia? Sedekah. Sedekah. Yang ketiga wakaf. Yang keempat, jangan lupa. InsyaAllah. Apa dia yang last sekali? Istighfar. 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 InsyaAllah. Mudah rasa terjawab soalan itu. Cuma saya nak tambah sikit dulu. Hmm. Ya, sikit. Gini tuan-tuan dan perempuan, kalau nak tahu banyak lebih lanjut, rancangan tadi Ustaz ini pendek hmm. sangat. Nak tahu banyak lebih lanjut, cari dalam surah Al-Isra, cari hmm. dalam surah Al-Luqman. Balik, ni bulan Ramadan, baca terjemahan surah Al-Luqman pun tak apa. Hmm. Nanti kita akan jumpa bagaimana Al-Quran berinteraksi dengan kita hmm. dari hati ke hati untuk membetulkan hati dan pribadi kita untuk hampir pada Allah dan berurusan dengan ibu dan ayah. Wallahualallah Allahu akbar Ustaz. Mudah-mudahan bermanfaat. Tulus Ustaz kalau kita uh -huh. nak berbincang hanya sekadar dekat dalam telinga Ustaz ni tak mencukupi masa kita ustaz. Banyak sangat ustaz. Oh, kan tapi mudah-mudahan kita boleh juga mungkin selepas ini boleh hadiri ke majlis-majlis ilmu majlis ada tentang ibu bapa datang cari insya-Allah. Jadi ustaz, hmm. uh, sekali lagi saya nak wawarkan... kepada uh -huh. sidang penonton sekarang ni yang mungkin sedang menyaksikan menderuhi live Facebook kita, jangan lupa klik butang share. Uh, biar ini juga merupakan salah satu Mudah-mudahan kita sebarkan ilmu ni, kita dapat juga manfaat saham pahala kita tu ilmu yang bermanfaat tu insya-Allah. Jadi saya kita teruskan lagi Buzar. Buzar. daripada WhatsApp kita insya-Allah. Assalamualaikum ustaz dan dai. Wa'alaikumsalam warahmatullahi. Saya nak tanya ustaz, adakah saya berdosa pada ibu saya? Semasa ibu saya demam, ibu telefon hendak tinggal dengan saya. Tapi masa tu saya ada masalah. Saya ambil ibu bawa pergi rumah kakak. Seminggu selepas itu ibu saya meninggal. Tapi saya sempat ada di sisi ibu. Kalau saya berdosa, macam mana saya nak tebus dosa-dosa saya, Ustaz? Oh, Ustaz. Sila, Ustaz. Silakan. Allah SWT. Saya kalau jenis macam ni yang saya sedih. Sedih, ya. Ustaz. Saya empat tahun yang lepas, 15 Syakban, ibu datang ke rumah, hmm. mak saya. Dia peluk saya enam kali. Dan besok pagi dia meninggal dunia. Oh, wow. uh, jangan. Wow. Sementara mak dan ayah ada, dia nak apa beli. Ini kadang-kadang saya nak pesan lah. anak Tak lama lagi nak raya ni Beli paju Tiga empat pasang untuk mak dan ayah Untuk anak-anak Untuk isteri kita belikan Tapi kita lupa belikan untuk mak dan ayah Baju Allah akbar Kita beraya sakan Mak dan ayah di kampung beraya dalam tangisan Jawab depan Allah Ni soalan ni Penanya ni dosa besar bila dosa besar kita akan deralat besar dalam hati kita Allahu akbar tapi dosa besar mana pada ibu kalau kita sempat minta maaf pada ibu Allah akan ampunkan kadang-kadang mak stroke tak boleh cakap apa diam je tapi mak ada bagi isyarat pada kita air mata dia meleleh mak pegang tangan kita itu tanda pengampunan ibu dan salah satu balik pada kata Imam Hasan Al-Basri mengatakan, kamu rasa insaf tu pun berkat doa ibu kamu. Dan tanda Allah Ta'ala reda atas kamu dan ibu ayah kamu telah ampunkan dosa kamu. Wallahualam Jadi ini saya nak pesan Apa pun terjadi Susah macam mana sekalipun Tak ada makan Ibu kita tak makan Janji anak-anak dia makan dulu Ibu lapar Tapi ibu masak Ibu suap anak-anak dulu Ibu ada malam raya jahit baju raya. Hmm. Tapi ibu, ibu tak ada baju raya. Janji anak-anak gembira. Pesalah kali ini, hari raya kali ini. Bagi mak dan ayah pakai baju raya. Kita pakai baju raya yang lama pun tak apa. Ini merayu sangat ni. Jangan jadi anak deraka lah. Dalam bulan Ramadan dan ketika hari raya. Wallahualam. Allah baru saya Beliau mana sebut tentang anak derhaka ni selalunya dikaitkan dekat dengan orang Melayu. Dengan cerita tanggang. Allah. Kan <laughs> cerita ibu mertua aku dengan anakku Sazali dekat sangat dengan orang Melayu kita ni. Mudah-mudahan kita tukarkanlah persepsi minda kita. Kita tukarkanlah. Orang kata apa? Uh, Selama ni. Sementara ayah dan ibu hidup hmm. Saya saya hari ni orang boleh salam dengan mak dan ayah. Allah. Saya kan Ya Allah, walaupun saya cuba buat baik saya tak lawan cakap mak dan ayah saya buat macam mana saya belum puas Mereka. belum puas mana man ada mak lagi ha. buatlah Mereka. kita ni duduk depan penonton ni Mereka. bukan sebab kita mulia Mereka. tapi sebab Allah tutup maib kita Mereka. dan kedua Luqman satu. satu satu sebab berkat doa mak dan ayah Allah tak ada berkat mak ayah hidup kita pun tak berkat wow. Tidak. Tidak. jadi Ustaz kita teruskan lagi agak emosi kita lagi insyaallah kita teruskan dengan persoalan pada WhatsApp kita Ustaz boleh tak? Betul kita teruskan. Assalamualaikum Ustaz dan Dai. Waalaikumsalam warahmatullahi. Saya jasa dari Ampang kampung Ustaz lagi. Adakah berhutang atau berdosa jika anak-anaknya meletakkan kedua ibu bapa di rumah orang tua kerana alasan kekangan kerja? Ha ni mohon pencerahan Ustaz. Terima kasih. Silakan Ustaz. Jawapan yang pertama berdosa, jawapan yang kedua tak berdosa. Berdosa sebab kalau mak dan ayah tak reda. Oh, saya oh, kerja, betul. saya susah. Maksudnya, mak tak reda. Mak kata, aku tak suka umat orang tu ni. Tak hmm. suka, tak suka. Dosa besar. Dosa besar. Dosa itu tak terampun selagi hmm. mak ayah tak ampun. Nombor dua. Hmm. Dosa itu tak berdosa, hmm. malah dapat pahala. Hmm. Contoh, mak dan ayah kita. Dia suka umat oh, orang Ya, hmm. Kita hantar. Dia boleh mengaji Quran. Hmm. Macam pusat tafiz apa. Al -barakah, oh, al barakah yang dimiliki oleh Datuk Ustaz Kazim Ilyas. Mm. dia sediakan pondok ngaji Quran mm. apa, apa semua. Kan seronok. Orang tu pun seronok. Duk rumah, asyik layan cucu je. Mm. Ni cucu pula <laughs> buas macam dia pun penat. Dia nak mengaji susah, mm. dia nak ni susah. Jadi kita bagi dia rehat. Kita bayar setiap bulan. Mm. Dia seronok, kita dapat pahala. Ada juga mak dan ayah sakit. Dia macam nyanyuk, dia duduk di kampung susah kita hantar ke satu tempat center untuk jaga orang tua dan center tu bagus dia suka ada aktiviti kat situ dan dia lebih selamat kan dia lebih selamat kat situ Allah wala jadi kalau niat kita bagus kita hantar rumah orang tua dan mak ayah kita suka mungkin muda-muda mula tak suka lama dia suka dia tidak berdosa Allah wala itulah dia kena ada berdosa dua hukum lagi situ dosa dan tak boleh kalau mak ayah tak redha kalau mengeluh sikit pun, maka pada saat itu berdosa. berdosa. Allah mudah-mudahan menjawab persoalan daripada jasa dari Ampang yang bertanya sebentar tadi. InsyaAllah. Ustaz, kita teruskan lagi. Kita banyak hari ini menerima soalan, soalan daripada WhatsApp, Ustaz. Oh, Alhamdulillah. Jadi kita teruskan lagi, insyaAllah. Kita nak cuba raikan seberapa banyak yang boleh. Seterusnya, Assalamualaikum Ustaz Da'i. Waalaikumsalam warahmatullahi Saya anak bongsu dalam keluarga. Agak nakal dalam keluarga di zaman kanak-kanak. Bila dah berumur, saya sentiasa berniat nak balas jasa mak ayah saya nak jaga mak ayah hingga akhir hayat. Alhamdulillah, mak meninggal di pangkuan saya. Tapi saya masih belum puas balas jasa dia. Apa yang harus saya buat untuk terus dapat pahala selain sedekah, Ustaz? Oh, silakan, Ustaz. Oh, Alhamdulillah. Sahab. Allah, Alhamdulillah. Nikmatnya, nikmatnya mak meninggal di pangku sendiri. Uh, rezeki, rezeki Rizki. puan murah, rezeki puan masa kita demam, masa kita kecil, maklah pangku bagi tidur. Hmm, maklah buai, maklah yang jaga kita. Oh, tapi ni saya nak pesan satu perkara. Tuan-tuan dan puan muslimin dan muslimat, selain bersedekah, jangan lupa wakaf. Sedekah memang sampai, hmm. tapi wakaf ni berkekalan. Dengar cari orang nak buat madrasah, nak buat tahfiz al-Quran, nak buat surau, cepat-cepat wakaf. Tak banyak kita mustahil kita dapat wakaf satu masjid, satu surau. Hmm. Tapi kita beli wakaf selai sejadah ataupun nilai ringgit duit tu boleh buat batu bata. Selama batu bata tu melekat pada dinding masjid dan surau tu, pahala mengalir pada ibu. Hmm. Kalau duit banyak tuan-tuan Infa Infaq ni berbeza sikit dengan wakaf, setiap bulan. Setiap bulan kita bagi, kita bagi, bagi-bagi ni bagi. infaq untuk arwah ibu, untuk arwah ayah. Boleh, tak ada masalah. Kekal. Dan kemudian ni tuan-tuan dan puan-puan muslimin dan muslimat satu perkara lagi selain ni hmm. eh, saya tadi saya sebut apa tu yang pertama tadi doa. Doa anak yang soleh tak ada hijab. Hmm. Nombor dua, Sidqah. sampai pada mak daraya. Nombor dua, sedekah. Sedekah. Nombor tiga, wakaf. Wakaf. Nombor empat, istighfar. Nombor lima, ziarah. Ziarah. Ziarah orang-orang yang tertentu. Hmm. Sahabat baik dia kita ziarah. Hmm. Sahabat dia suka sahabat tu. Dan kita pergi jumpa tu, tanya, apa kebaikan mak saya? Dia cerita, mak buat ni, mak kau ni, mak suka sedekah, mak kau tu bulut memang macam ni. Tapi mak suka sedekah, walaupun hidup dia susah, tapi dia suka sedekah. Dia sedekah kat siapa? Kita percaya orang sedekah, tolong. Tuan-tuan, pahala ni berpanjangan. Bukan je, bukan Allah gembira dengan apa yang kita buat. Mak dalam kubur pun gembira. Dan Allah Ta'ala akan bagi balasan pada mak ni luar biasa terputus tiga terputus semua amalan kecuali tiga pertama pertama sekali sedekahul jariah nombor dua ilmu yang bermanfaat nombor tiga doa anak yang soleh doa anak yang soleh ni ulama ulas tak semestinya anak sendiri tak semestinya anak kandung tetapi anak murid pun wallahu wa Allah. mudah-mudahan menjawab tiga benda ustaz yang Sama. tidak akan terputus Sibilitul mana telah putusnya ke umur kita Betul. kan doa ah, sedekah jariah ilmu manfaat doa anak soleh mudah-mudahan ilmu buat kita semua insyaallah tuan-tuan dan puan-puan kita nak berhenti untuk berselawat sebentar insyaallah kembali sebentar saja lagi kerana jangan tanya ustaz ya, biar tahu, tahu. jangan tahu. keliru sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala muhammad sallallahu alaihi wasallam di tentera perempuan mudah-mudahan pada hari jumaat ini kita memperbanyakkan selawat ke atas baginda sallallahu alaihi wasallam mudah-mudahan ini menjadi asbab kita untuk kita mendapatkan syafaat daripada baginda di akhirat kelak insya-Allah jadi ustaz kita teruskan tapi kali ini kita nak raikan soalan saya oh, <laughs> Sebab saya ada satu soalan sebab soalan ini juga banyak yang ditanyakan kepada saya berkaitan dengan ialah anak-anak zaman sekarang ni yang bekerja besar kan gaji besar dan dia juga sebenarnya ada tanggungjawab untuk memberikan sedikit daripada pendapatan dia itu sebagai nafkah kepada ibu ayah dia. Bagaimana je ni, Ustaz kalau ada seorang anak yang dia belum berkahwin gaji besar tapi tak pernah pun memberikan nafkah kepada ibu ayahnya Adakah dia dianggap berhutang kepada kedua ibu bapaknya? Silakan Ustaz. Berhutang dan derhaka Luqman. Allah. Dua sekali Ustaz. Ha, berhutang, balas jasa mak dan ayah ni mm -hmm. Kita tak mampu balas tapi mm -hmm. dikira berhutang. Mm -hmm. Berhutang kalau kita lana, tak lunaskan hutang kita, kita berdosa. Mm -hmm. Dan dosa pada ibu dan ayah dosa yang terbesar selepas syirik pada Allah. Mm -hmm. Dua dosa besar. Ulama' tak pernah pisah. Pertama syirik pada Allah. Kedua derhaka pada mak dan ayah. Mm -hmm. Ada mak bergolok-gadai ada ayah bergulung bergadai untuk memastikan anak, -anak belajar hingga berjaya. Kita tanyalah Datuk Ali Shukri ke, tanya Datuk Sri Vida ke, orang Melayu yang berjaya-berjaya ni. Tanya, mereka ni walaupun nampak lain macam, tapi dengan mak dan ayah mereka sangat jaga. Tanya semua jutawan. Saya nak ambil satu Tan Sri Said Muqtah Al-Buhari. Dia ni untung niaga tahun 1974, dapat untung 1,400. 1400 jual lembu. Hari-hari korban jual lembu. Balik ke rumah, mak dia minta apa? Minta separuh. Bila ditanya pada mak, kenapa mak ambil separuh ni? Mak sikit-sikit dah lah. Nak bayar zakat. Mak zakat 2.5 je. 25. Hmm. Mak kata bagi separuh. Hmm. Mak nak bagi jiran-jiran kita yang susah. Hmm. Dan kemudian hmm. kau pergi ke bandar, beli gasoline, gantung dekat surau. Hmm. Dia, dia patuh. Hmm. Selepas tu hidup dia naik maju. Sebelum tu macam-macam perniagaan dia buat tewas. Tapi kali ini dia naik Maju-maju Berkat doa ma dan ayah Ini pegawai-pegawai kerajaan Pegawai-pegawai swasta Orang-orang hebat Orang jadi CEO hmm. Managing Director Bukan sebab kamu handal lah. Sebab berkat doa ma dan ayah hmm. Kamu jadi pandai Jadi hebat Muah rezeki Sebab berkat doa ma dan ayah hmm. Saya pernah mengislamkan seorang gangster hmm dia ni jaga satu kawasan yang hebat. Dan akhirnya bila saya tanya satu hari bila dia dari Islam, satu hari ada masa lapang saya bersembang dengan dia. Akhir macam mana mau jadi gangster? Dia pun kata jadi gangster boleh ni apa semua. Tapi syarat pertama untuk jadi gangster tidak boleh derhaka pada mak dan ayah. Subhanallah. Saya tanya kenapa? Kenapa? Dia kata dalam gangster siapa derhaka mak dan ayah hidup dia akan sui. Kalau tak nak dengar cakap Rasulullah SAW, tak nak dengar Al-Quran, tak dengar wahyu Allah dengar cakap gangster. Berapa ramai jutawan-jutawan orang, orang kaya yang berjaya hebat hidup dia sweet. Sweet ini makna celaka. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sendiri pernah naik tangga. Naik tangga mimbar dalam bulan Ramadan ini. Naik naik tangga bukan masa naik tangga mimbar amin. Naik tangga lagi satu amin. Naik tangga ketiga amin. Apa dia amin? Pertama ketika Rasulullah SAW uh, Ditanya oleh para sahabat Kenapa kau sebut amin tiga kali Ketika aku naik mimbar Jibril beritahu aku celakalah Celaka. Celakalah bagi mereka yang ada ibu dan ayah tidak menjadikan ibu dan ayahnya faktor dia ke syurga. Allah. Amin. Nombor dua, celakalah bila orang dengar nama aku tidak berselawat. Hmm. Nombor tiga, celakalah Selatan. bila orang didatangi Ramadan tetapi dia biarkan Ramadan berlalu begitu saja. Anak-anak yang derhaka oh. di luar sana, yang berjaya tapi lupa untuk menginfakkan sikit harta pada ibu dan ayah. Simpan sebab nak beli kereta. Tengoklah kereta itu akan rosak satu hari nanti. Tentu oh. ada perempuan, tengoklah anda akan jatuh satu hari nanti. Hmm. Tanda jatuh ni ada dua. Satu terus berjaya tapi lupakan Allah. Tapi hidup tak bahagia. Satu lagi tanda jatuh. Dia jatuh dari sudut perniagaan. Mudah-mudahan dia sedar dan kembali ke bakal jalan. Wallahu'ala. Oh, Ustaz, bila Ustaz sebut berkaitan dengan apa ikut ataupun jangan syirik pada Allah dengan Quran kalau kita tengok surah luqman pun ayat 11 dan 12 luqman Allah Luqman kena baca surah allah, luqman Insya Allah Ustaz Insya allah Allah sebut pertama ayat 11 tentang jangan syirik pada Allah tapi yang keduanya wa wasi insa Nabi wa Allah berbuat baik pada ibu bapa mudah-mudahan mudah kita dapat manfaat pada apa yang Allah firmankan dalam al-Quran jadi ustaz kita menerima panggilan telefon pada penonton kita rumah insya-Allah kita raikan sekali lagi assalamualaikum assalamualaikum ya siapa tadi Ah, uh, saya Mariam binti daripada Setiawan Perak. Ya, puan Mariam kita. Silakan mengajukan soalan kepada ustaz kita insya-Allah. Ah, uh, assalamualaikum ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. ah, ni saya ni masalah saya ni memang ibu. Apa nama ni abang-abang saya dan adik saya laki tak nak nak bela. Dia serahkan pada saya semua. Dan dia datang menengok pun tidak. Memari nak pekah pun tidak. Ada satu hari raya lah itu dia datang mak saya jatuh minta tolong bawa ke hospital pun dia tak nak tu anak saya mak ada anak saya yang sulung marah dia tolong bawa hospital saja dia tak nak tak siapa nak bawa dia kata jadi anak saya tegurlah jadi jangan jadi anak derhaka dia kata lepas tu dia melenting marah lalu dia balik dan dia membabit kata kamu tak tahu apa yang opah kamu buat pada aku tu dia cakap pasal dia balik masuk kereta aku orang beriman dia kata apakah dokter ke dia jadi itu saja soalan saya ustaz hmm, okey terima kasih okey terima kasih ibu kita insyaallah Jadi Ustaz, macam mana ustaz dia ada oh, dah Allah. nampak jelas aku tapi kata di iman belum dalam sejak dalam pengalaman saya hmm. kaunseling rumah tangga hmm. benda ni banyak berlaku kebanyakannya benda ni orang yang jangan jadi anak deraka, orang yang ditegur Luqman, jangan jadi anak deraka. Kalau orang yang betul-betul dia anak yang soleh dia akan menangis. Terasa Ustaz. Dia terasa. Hmm. Tapi kalau dia mendabik dada mungkin dia anak yang dahaga hmm. sebenar-benar dahaga. Oh, hmm. banyak kisah-kisah macam ni. Hmm. saya paling sedih adik perempuan hmm. ataupun anak perempuan hmm. jaga ibu dan ayah. Hmm. Saya sedih. Hmm. Sebab dia ada suami, hmm. dia ada anak, anak. Bayangkan pengorbanan dia. Bukan senang dan abang ke apa ni tolong bagi duit sedekah dan kadang-kadang ada juga ni dia kata mak ayah jahat sangat zalim masa kecil dia apa semua macam-macam buat saya ada satu kisah nak kongsi untuk pengajaran semua ketika saya, saya berdakwah pada lorong di lorong pelacuran satu hari saya nampak seorang ibu uh, dia ni ibu lah seorang pelacur hmm. menyuapkan makanan pada anaknya saya itu. Dia kenal saya. Ustaz, Ustaz, dosa ke saya jadi pelacur Ustaz? Uh, saya suap anak cari makanan untuk suap. So, nak bagi anak saya makan. Dalam masa yang sama, setiap-tiap bulan duit yang saya dapat ni, adakah duit ni haram sebab saya bagi pada abang saya yang menjaga ibu saya yang telah tua di kampung. Uh, saya kata gini, saya yang berdosa sebab saya tak dapat bantu kakak keluar daripada lorong yang gelap ni. Saya yang berdosa dan kakak pun ada dosa. Sama-sama kita minta ampun pada Allah. Saya Alhamdulillah kita bersama jakim dapat bantu dia keluar daripada lorong tersebut. Alhamdulillah. Dan Jabatan Agama Islam tertentu bantu dia keluar daripada tersebut. Alhamdulillah sebenarnya tuan-tuan dan perempuan, muslimin dan musliman, anak yang derhaka ni kadang-kadang pelacur bukan anak yang derhaka. Dia lebih mulia daripada anak-anak yang derhaka di luar sana. Jawab daripada Allah mm -hmm. Kamu kata kamu Dabi, Aku orang yang beriman mm -hmm. Jawab daripada Allah Jawab daripada Allah okay. Orang yang beriman Tidak akan nerah kepada Mak dan ayah mm -hmm. Nak hantar mak pergi hospital Apa susahnya mm -hmm. kan? Hantar dia Dapat pahala besar Ziarah orang sakit Dapat pahala besar Ziarah mak yang sedang sakit Ayah yang sedang sakit lagi, lagi besar pahala mm -hmm. 70,000 para malaikat Mendoakan keampunan Dari pagi hingga petang Kalau petang-petang dia pagi Berselawat ke atas dia. Minta ampun pada dia. Itu tanda anak yang soleh kalau buat. Kalau tak buat, anak yang neraka. Yeah. Mak ni tiap minggu sakit. Tiap minggu sakit, menyusahkan kita dia. Yeah. Tu cop, malaikat cop, Kemas. Yeah. Anak neraka. Yeah. Tempatmu neraka. Walaupun kamu beriman macam mana sekalipun, tempat kamu neraka. Yeah. Wallahualam. Wa Saya nak minta tolong insaf lah sikit ni. Insaf, taubat. Sementara mak masih ada. Yeah saya, tak tahu macam mana nak lah hati orang macam ni tapi dia kena pujuk hati dia sendiri minta pada Allah ya Allah kurniakan hati aku yang lembut untuk maafkan ibu dan ayah aku zaman silam dia hmm. saya sambung cerita pelacur dia. Hmm. ya alhamdulillah pelacur tu anak dia duduk di rumah tafiz al-Quran saya hmm. anak dia alhamdulillah 14 juzuk dah. Daripada tak pernah mengaji Al-Quran, masuk umur 10 tahun, sekarang dah 14 juzuk yang dia hafal. Alhamdulillah. Sama-samalah kita doa. Dan saya beritahu, minta mak doa. Minta mak doa. Berkat doa mak, dia mudah menghafal. Daripada tak pandai mengaji Al-Quran. Wallahualaikum. Sebab itu dia katakan sebenarnya tanggungjawab seorang pedakwa ni bukan hanya dekat dalam tempat TV, dekat dalam dalam masjid sebagainya. Betul. Sebenarnya orang-orang yang beginilah yang kita kena dakwa sebenarnya. Nak tarik, tolong dia orang. Kalau tak takut-takut, dosa tu terbalik pada kita sekali. Betul, betul. Jadi insyaAllah mudah-mudahan menjawab. InsyaAllah Ustaz Sejam Suku InsyaAllah Insya-Allah sebelah ini blok terakhir. tuan-tuan dan tera -tera, jangan lepaskan peluang untuk tanyakan soalan insya-Allah. Kita kembali sebentar lagi dalam rancangan tanya-tanya Ustaz. Biar ya, tahu, ya, jangan ya, keliru. Ya. tuan-tuan dan puan-puan sedar tak sedar kita sudah pun berada di blok yang terakhir pada pagi ini. Mudah-mudahan dengan sepanjang 1 jam 15 minit kita berbincang berkaitan dengan topik hutang dengan ibu ayah ini memberikan manfaat buat kita semua. InsyaAllah mudah-mudahan menjadi satu ilmu, menjadi satu pedoman panduan buat kehidupan kita agar kita menjadi seorang anak yang soleh, seorang hamba Allah yang terbaik yang menjadi aset kepada ibu ayah kita di akhirat kelak kita insya-Allah. Jadi tuan-tuan dan puan kita sudah pun tak mungkin talian pun kita dah tak sempat dah nak buka ustaz takut dah orang kata last minute ni ustaz takut kalut-kalut sikit ni insyaallah kita nak raikan soalan daripada Facebook lah insyaallah daripada uh, saudari Nur Isma Mak Nur Assalamualaikum ustaz dan dai Waalaikumsalam warahmatullahi adakah berdosa anak lelaki tak bayar hutang pada maknya masa dia kahwin mak dia bantu oh masih dia kahwin, mak dia bantu maknya ada cakap dengan adik duit abang tak bayar dan sekarang maknya sakit dia tak jaga dengan pentingkan kerjanya sahaja ayah bising ayah bising tak jaga mak yang sedang sakit hutang tak dibayar adakah anak itu berdosa besar oh saat hutang mak waktu mereka kahwin tu dia hutang dengan mak dia macam mana ustaz silakan dosa besar dosa besar dosa besar, dosa besar. Hmm. kalau mak kata hutang dosa besar kalau hmm. ayah kata hutang tak bayar dosa besar hmm. dosa besar tu ganda dua satu dosa besar tidak bayar hutang hmm. Orang yang kat luar sana Jangan ingat lepas hmm. Jangan ingat lepas Kalau berhutang tak bayar hmm. Benda ni jangan halalkan Dalam Islam tak ajar halal hmm. Sebab tu Rasulullah SAW beritahu apa Rasulullah beritahu nak Dia tak nak mandi jenazah ni Dia tak nak semayang hmm. jenazah ni Sebab jenazah ni tak bayar hutang lagi oh. Betul Tanah. Lepas tu Nabi kata Mati Allah, Allah Mati bayar hutang hmm. Tuntut pada keluarga Itu yang dia ajar sampai hmm. ke hari ni Jangan pula ada tu ustaz, ada orang kata halalkan. Hmm. Halalkan kalau dah confirm masuk syurga, silakan. Hmm. Itu afdal, tu baik. Islam pun ada anjur, <coughs> Quran hmm. pun ada ajar. Tapi dia sudut fiqh kena bayar. Sebab banyak orang berhutang naik lemak. Sebab nanti hmm. mak aku halalkan, hmm. ayah aku halalkan, nanti dia kawan aku nanti dia halalkan. Dia pula orang beriman macam Oman, hutang RM10,000 <coughs> tak bayar. Oh, mana boleh, Islam tak ajar macam tu. Kalau orang hmm. yang ada niat macam tu, dia dosa besar. Dia dosa besar. Nombor dua, hutang dengan mak dan ayah. Mak pula dalam keadaan sakit. Ya Allah, mak dalam keadaan memerlukan duit. Dah tak nak jaga. Hmm. Allah, Allah Allah, anak. So, saya beritahu, saya tak suka guna perkataan anak deraka hmm. Cuma saya sebut dosa besar. Hmm. Dosa besar Allah Ta'ala boleh ampunkan selagi dia sempat berubah dan bertaubat pada Allah Ta'ala. Dan minta ampun pada mak dia. Pasal duit, ustaz susah hari ini duit, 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 duit. Allah Tuhan hmm. kita bukan duit. Tuhan kita, Allah. Jaga mak, rezeki muah. Bayar hutang pada mak, sedekah pada mak, rezeki muah. Ada seorang tukang urut, susah hidup dia. Tiba-tiba mak dia telefon, nak guna RM300. Dia duit dalam bank ada RM50. Dia. dia pun, masya Allah, dia pun pergi. Pergi ngurut, pergi pinjam kat kawan dia, RM250, campur RM50 terus transfer kat mak dia. Mm -hmm. Mak dia gembira sangat, terima kasih. Aku dah minta <coughs> kat dia beradik lain tak dapat pun. Tiba-tiba malam tu dia pergi urut. Malam tu dia dapat RM50 dia. Urut orang kaya, orang kaya kan ramai kena urut. Mm -hmm. RM50 dia dapat. Tiba-tiba <coughs> besok lusa, orang kaya telefon balik. Mm. Dia kata, kenapa ni? Datang rumah saya, apa yang awak buat kat saya? Rupa-rupa dia ni mengidap satu bat, penyakit batu karang yang kronik. Mm. Tak boleh keluar. Mm. Tapi berlepas urut tu dia keluar. Baik. Mm. Dan orang kaya ni sangat gembira. Tahu tak apa orang kaya tu bagi? Mm satu cek bernilai 15000 ringgit. Subhanallah. Terlalu gembira. Mm. Buat baik dengan mak dan ayah. Apa lagi bukti yang kita nak? Mungkin ada kebaikan kita buat pada mak dan ayah sebab tu Allah Taala pilih kita jadi ustaz dan ayah itu. Allah, buat baik, buat baik dengan baik. Mm. banyak lagi Allah mm. akan balas. Mm. Banyak sangat Allah akan bagi pada mm. kita. Pujuklah diri kita untuk buat baik pada mak dan ayah mm. sama ada di waktu hidup. Hidup ni penting dan ataupun waktu dia dah meninggal dunia. Mm. Dengan kaedah yang saya ajarkan tadi. Wallahualam. Ustaz, itu kalau situasi kalau mak minta dalam ha. keadaan hutang. Tapi kalau macam mana pula mak tu anggap hutang tapi mak tak minta, Ustaz? Mak ni hmm. macam ni, bila kita berhutang, kita kena tulis. Hmm. Dan tulis dan kena buat uh, agreement, agreement lah. Lah. Hmm. ada saksi supaya tahu hutang ni dituntut. Hutang wajib kena bayar. Hmm. Kalau mak kata beranggapan mak halalkan tak boleh. Oh dah dah dah. Kalau mak dah meninggal dunia, ayah pun dah meninggal dunia, semua tak ada, adik-beradik -adik semua tak ada. Macam mana nak bayar, Ustaz? Macam mana nak bayar? Itu melalui wakaf. Wakaf atas nama mak dengan niat aku membayar hutang pada hutang mak aku dulu. Wallahu a'lam. Mudah-mudahan ilmu manfaat dan menjawab persoalan daripada bertanya uh -huh. seperti tadi. Ustaz yang hutang tu tetap kena bayar juga Ustaz. Kalau hutang dengan mak ni dua dosa pula. Satu Betul. hutang, dosa hutang tak bayar, satu lagi dosa Betul. dengan mak ayah pula. Betul. Allah baru dua kali ganda. Ustaz kata hutang kuasa dua. Kuasa. <laughs> Insya-Allah jadi saya kira dosa dosa kuasa dua. Insya-Allah Ustaz. Kita terus sekali lagi Ustaz. Soalan kita pada WhatsApp kita insya-Allah. Saya Razali Ahmad dari Perak. Saya tiap-tiap malam memaafkan anak-anak saya atas kesalahannya. Tetapi si anak tidak berjumpa dengan saya untuk meminta maaf atas kesalahannya. Adakah Allah terima kemaafan saya ke atas anak saya? Dan Ustaz, lagi satu soalan berkaitan juga insyaAllah daripada Facebook kita. Daripada Asri Liza Cik Ali. Assalamualaikum Ustaz dan Daim. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bagaimanakah kita sebagai ibu dan ayah dapat mendidik hati agar sentiasa ikhlas... Dan redha dengan setiap karenah dan tingkah laku anak Ini adalah kerana sedar akan hakikat Bahawa redha Allah adalah redha kepada ibu bapa. Terima kasih Silakan Ustaz Soalan pertama yang ditanya Kita maafkan anak kita Tapi anak kita tak datang minta maaf kita Setiap malam kita maafkan anak, -anak kita Tapi anak kita tak datang minta maaf kepada kita. Padahal dia ada buat dosa Jawapan dia Dia, anak tu dah tak berdosa pada kita Tapi berdosa pada Allah dosa pada Allah ni besar juga. Ha, dan yang istihar nak ke malaikat dan Allah. Mm -hmm. Walaupun mak tak ni. Jadi mak kena bukan sekadar memaafkan mm -hmm. tapi mendoakan. Mm -hmm. Doa supaya anak tu jadi anak yang soleh. Mungkin mak dan ayah jangan putus dengan doa ni. Kadang-kadang mm -hmm. masa kita hidup anak kita tetap jadi anak yang neraka. Bila kita berkat maafkan anak kita dan doakan keampunan pada dia. Bila mak meninggal dunia, anak yang paling derhaka, yang paling jahat ni lah. Berubah jadi anak yang paling baik. Nah, setiap kali dia solat, dia doa untuk keampunan mak dan ayah dia. Dia lah ni. Mak jangan putus asa. Jangan putus asa. Maafkan anak setiap malam. Dan doakan. Jangan maaf je. Doakan sekali. Wallahualam. Soalan kedua tu masalah, yang berkaitan masalah. dengan kerana anak-anak ni nak uh, macam nak nak retor hati. Oh, hati didik hati tu didik hati ni kena minta doa doa yang nabi banyak baca dalam quran apa dia ya doa banyak doa yang banyak nabi baca dalam hidup nabi uh -huh. selain rabbana atina fid dunya hasanah doa ni satu iaitu ya muqallibal qulub sabbi qalbi ala dinik wahai tuhan yang membolak-balikkan hati kekalkan hati atas agama jadi macam ni kita kena baca doa ni bila kita marah banyakkan zikir allah bila anak-anak ni nakal sangat, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Astaghfirullahalazim. Kenapa Alung tumpahkan air? Ya Allah, ya Tuhanku. Kita akan ma marah. Hmm. Jadi cara yang paling bagus, tuan-tuan dan perempuan, muslimin, dan muslimat, jangan putus asa doa pada Allah supaya hati kita kekal dan tabah <coughs> untuk berhadapan dengan kerenah anak, anak Dan yang kedua, kena ingat, anak adalah hadiah daripada Allah. Hmm. Kalau dia nakal, kalau dia apa sekalipun, dia adalah hadiah daripada Allah Berapa ramai orang yang berkahwin Tak dapat anak sampai hari ini Ustaz. Kita dapat anak yang nakal Yang lasak mm -mm. Itu adalah hadiah daripada Allah. Allah Jaga hadiah ini Kadang-kadang tu Allah nak bagi pahala kita dengan jaga anak betul betul, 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 betul. Mudah-mudahan kita reda dengan apa yang Allah berikan kepada kita. Ustaz, kita sudah betul. pun berada di penghujung. sedikit kesimpulan dan doa daripada Ustaz, insyaAllah. Silakan. Ah, kesimpulan dia, hutang amat dan ayah kita tak akan mampu bayar. Hmm. Hutang emas boleh dibayar. Hutang budi pada ibu dan ayah dibawa mati. Sampai mati, sampai hidup kembali pun kita tak akan mampu membayar jasa baik ibu dan ayah, membesarkan kita, melahirkan kita. Tuan-tuan dan perempuan, muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, sekalaupun kita hidup di atas muka bumi, cubalah berbakti sehabis boleh sepenuh hati pada ibu dan ayah kita. <coughs> kalau dia mati nanti, insyaAllah kita akan puas hati. Tuan-tuan dan perempuan, sebab berbaloi, berbaloi. Uh, apa saja yang kita korbankan, Allah Ta'ala akan balas. Dan dalam masa yang sama, kita akan gembira bila lihat ibu dan ayah kita gembira. Bagi, kalau dia nak ni. Nak apa-apa kita bagi Dia makan, dia seronok Kita akan gembira <coughs> Dia nak pergi satu tempat Nak pergi umrah, nak pergi haji apa semua cuba buat yang terbaik. Bila sampai waktu masa, kita bawa dia pergi haji, tengok kegembiraan dia macam mana. Dia akan doa kepada kita dan Allah gembira. Dia gembira, kita akan bahagia dunia akhirat. InsyaAllah kita doa sesama. <coughs> Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu ala surafil anbiya wal muslim Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain Wahai Allah Wahai Tuhan Yang menciptakan cinta Wahai Tuhan Yang membisikkan rindu Jadikanlah cinta dan rindu kami hanya untukmu, Ya Allah. Ya Allah, ampunkanlah dosa kami semua. Ha? Ampunkanlah dosa kami semua, Ya Allah. Dosa kami pada ibu dan ayah kami. Dosa kami kalau kami melukakan hati ibu dan ayah kami, Ya Allah. Dosa kami kalau kami tidak sempat memohon ampun dan maaf dari ibu dan ayah kami. Dosa kami kalau kami berhutang pada ibu dan ayah kami. Dosa kami, Ya Allah, melukakan hati ibu dan ayah kami, Ya Allah. Tolonglah, Ya Allah. Ampunkanlah dosa kami, Ya Allah. Dosa kami pada diri kami, dosa kami pada agama kami, dosa kami pada anak-anak kami, dosa kami pada pasangan hidup kami, dosa keluarga kami, kaum muslimin, muslimat maupun yang masih hidup ataupun yang telah mati. Ya Allah, bagi ibu dan ayah kami yang telah mati, Ya Allah. Lapangkanlah kubur mereka, Ya Allah. Terangilah kubur ibu dan ayah kami, Ya Allah. Jadikanlah kubur ibu dan ayah kami seperti taman-taman di dalam syurga-Mu, Ya Allah. Ya Allah, kau janjikan kau akan makbulkan doa kami, Ya Allah. Tolonglah, Ya Allah. Tolonglah, Ya Allah. Sekiranya hidup ibu dan ayah kami terlalu banyak dosa, Ya Allah. Terlalu banyak dosa, Ya Allah. Dia tinggal, dia tinggal agama, Ya Allah. Dia tak hidup sebagai seorang Islam, Ya Allah. Tapi tolonglah, Ya Allah. Tolong ampunkanlah dosa mereka, Ya Allah. Ampunkanlah dosa ibu dan ayah kami Ya Allah tolonglah Ya Allah kami tak rela tengok ibu dan ayah kami Di azab di alam barzah Ya Allah di azab di alam kubur Ya Allah tolonglah Ya Allah ampunkanlah dosa mereka Ya Allah kami rindu pada ibu dan ayah kami Ya Allah sepanjang hidup mereka Ya Allah mereka susah dalam membesarkan kami Ya Allah tolonglah Ya Allah kami merayu padamu Ya Allah Makbulkanlah doa kami ini, Allah. Tanda kami ingin me membantu untuk membayar hutang kami pada jasa ibu dan ayah kami yang tak mampu kami bayar, ya Allah. Tolonglah, ya Allah. Jangan kau azab ibu dan ayah kami. Jangan kau benarkan muka dan angin memukul tubuh ibu dan ayah kami, ya Allah. temukalah kami dan ibu dan ayah kami dalam syurgamu nanti, ya Allah. Tolonglah, ya Allah. Hidup dia kalau penuh dosa kau minta ampunah, punkan semua dosa ibu dan ayah kami ya Allah ya Allah ya Tuhan kami jadikanlah kami anak yang soleh jadi kami anak-anak kami dan keturunan kami keturunan yang soleh wal musleh ya Allah jadikanlah kami anak-anak kami dan keturunan kami keturunan yang mendirikan salat ya Allah jadikanlah kami anak-anak kami dan keturunan kami keturunan yang tidak akan meninggalkan salat ya Allah ya Allah ya Rahman ya Rahim Sehatkanlah tubuh badan ibu dan ayah kami. Sembuhkanlah penyakit mereka murahkan rezeki mereka agar mereka dapat beribadah dengan sempurna padamu ya Allah Rabbana hab lana min azwajina wa zurriyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar ya Allah sampai ke salam kerinduan kami kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kami ingin memeluk tubuhnya yang mulia ya Allah kami ingin mencium dahinya yang mulia ya Allah kami ingin melihat Nabi kami senyum pada kami, Ya Allah. Tolonglah, Ya Allah. Berilah kekuatan pada kami untuk mengamalkan sunnah dan perjuangan, Ya Allah. Rabbana atina fi dunia hasanah, fi al-akhirati hasanah, waqhina azabanna, subhanah rabbika rabbizati, amma yusifun salam, wa'alam salim, walhamdulillah, ya rabbil alamin. Amin, amin, ya rabbil alamin. Jazakallah khairan kathira, Ustaz, Nabi. Kita harus pada hari ini, mohon halal, ayam diberikan. Amin. InsyaAllah, mudah-mudahan, bermanfaat sepanjang satu jam setengah kita bersiar langsung pada pagi ini. Mudah-mudahan kepada ibu, mungkin ada yang terasa hati dengan anak-anak, maafkanlah. Kepada anak-anak yang mungkin ada menguris hati kepada kedua ibu bapa, mohon keampunan saya minta dibayar. maaf Ustaz. sikit, Saya minta maaf. Saya minta maaf kepada penonton kalau ada jawapan saya yang kasar perkataan saya yang mengguris hati dan perasaan. Saya menyusul 10 jari memohon ampun maaf dari hujung rambut hingga hujung kaki. Maafkan saya. Tak oh apa, Ustaz. Kadang-kadang hati perlu dijentik. InsyaAllah mudah-mudahan kita mendapat manfaat. Jadi kalam hikmah untuk pada hari ini, hutang jangan diambil mudah. Apatah lagi dengan ibu ayah kerana itu akan dipertanggungjawabkan di hadapan Allah. InsyaAllah bertemu lagi esok. InsyaAllah bersama dengan saya. Dalam rancangan Tajalub Ustaz, biar tahu yang keliru. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum.